boleh coba buka tengok. Buka ke ikan tengok. Try sekali boleh berapa jalan. Kasih longkang sudah. Buka satu biji. Tu kasih longkang satu biji. Lepas pergi sama longkang. Tengok boleh. Longkang sudah. Tak boleh tak? Boleh, boleh, boleh. Okey, dah, dah, dah. Dah ni, ni lah. Ni lah juga kaya. Okey, okey. Tutup balik, tutup balik. Tutup balik. Ni kan ada peso tadi, Pak. Pak, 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 pak. Jiwa. Okey, boleh, boleh, boleh. Okey, tembak. Empat kali sudah. Buka. Okey, dah. Tekan. Okey. Sili, tak ada masalah. 因为你再做重力，因为你的 rim 开掉了。